Computex 2017 dibawakan oleh Acer. Saya akan letak dalam penyelit link di bawah sekiranya you guys ada sebarang pertanyaan tentang produk mereka. Hello Tegla Squad, Jeffrey speaking here. Di Computex 2017, AMD telah umumkan satu processing monster iaitu Threadripper. Threadripper ni mempunyai 16 cores 32 thread dan juga 64 PCIe lanes. Selain itu, dia pun support quad channel DDR4 memory. Threadripper menggunakan soket jenis TR4 dan chipset dia adalah X399. Dan motherboard company yang bekerjasama dengan AMD sekarang adalah ASRock, Asus, Gigabyte dan juga MSI. Daripada Asus, motherboard X399 mereka adalah ROG Zenith Extreme. Dari segi expansion slot, dia ada 4 PCIe X16 di mana boleh support 4-way SLI configuration. Contohnya kalau you guys nak letak 4 Nvidia GeForce 1070, tiada masalah. Untuk storage, you ada satu U.2 yang terletak di logo ROG, lepas tu 2 M.2, tapi yang ini you guys kena beli riser card lah yang cucuk pada DIMM.2 punya slot, lepas tu 6 SATA ports. Selain tu, motherboard ni mempunyai satu USB 3.1 Gen 2 front panel connector, lepas tu 2 USB 3.1 Gen 2 ports, satu Type A, satu Type C. Motherboard ni bundle dengan ROG Orion 10GB Ethernet card dan juga menggunakan Wi-Fi teknologi yang terkini iaitu 802.11ad yang menggunakan 60GHz spectrum instead of 2.4 ataupun 5GHz. Buat masa ni tak tahu lagi harga dan juga release date untuk motherboard ni. Mungkin you guys boleh tekan lah berapa harga motherboard ni. Please leave your comments at the comment box below. Sekiranya you guys nak tengok lebih banyak video teknologi daripada Tech Gila, please consider to subscribe to Tech Gila's YouTube channel. And I shall talk to you guys in the next video. Ciao!